Tadi ada drumstick kuyu. Nam cing mong dah kisah. Tadi kau sih drumstick. Drumstick mak aku nak dicharge. Cakap macam. Orang itu. Mungkin saya mesti charge. Nang lo kampu charge. Hello, pe mamu gisha the drumstick. Oh, the gosha. Tongde nam di shira sa India. Nam di shira shira gaum dadi. Nam di tongde nam chongwa mi mi ni sumjir sa ni. Mang che di la theo chim da. Ya dah, siapa sih rasta drumstick? Drumstick. Wah, jangan sihir dah. Kalau masih insyaallah. 行动的车速就是这样的，你跑得慢些。这是蹦吧的过呀，呀，那蹦吧的也过上。哦，对，第二次用这个点的，半针的半针，半针的就是啊，你们说，你们这里是。 완전 미세한 거 보시 됐을 때 바로 약 되겠어. 아주 오도다. 드럼스틱 사업이 쇼.